Ikut. Baik, kita mulakan surah Az-Zariyat mulai daripada ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wafi dan pada Musa iz di waktu arsalnahu telah kami utuskan akannya ila Fir'aun kepada Fir'aun bisultanin dengan keterangan mubin yang nyata. Fatawallah, maka telah berpaling ia biruknihi dengan kekuatannya waqala, dan telah berkata ia sahirun, seorang tukang sihir, atau majnun, seorang yang gila. Fa'akhaznahu, maka telah kami seksa akannya. Wa junudahu, dan tentera-tenteranya. Fanabaznahum, maka telah kami lemparkan akannya. Fil yammi, dalam laut. Wa huwa, walhal ia, mulim, yang tercela. Baik, saya masuk mula. Wa fi Musa, dan pada Musa, yakni menunjukkan di antara kekuasaan Allah Ta'ala, tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, iaitu tentang Musa. Iz arsalnahu ila Fir'aun, di waktu telah kami utuskan akannya kepada Fir'aun. Bisultani mubin, dengan kekuasaan, dengan keterangan
yang nyata. Dengan keterangan yang nyata. Keterangan yang dimaksudkan ialah bukti Musa itu sebagai Rasul. Nabi Musa mendatangkan hujah yang jelas dan mukjizat sebagai bukti kerasulannya. Tongkat menjadi ular. Tangan bercahaya. Itu di antara sultani mubin, yaitu keterangan yang nyata ia sebagai Rasul. Fatawalla, maka telah berpaling ia. Maksudnya, Firaun bersama dengan tenteranya atau bersama dengan pembesar-pembesarnya, dia berpaling. Waqala, dan telah berkata ia. Dia berkata kepada bala tenteranya, Sahirun atau Majnun. Di sini ditujukan kepada Musa. Musa adalah seorang tukang sihir atau seorang yang sudah gila. Itulah tuduhan Firaun terhadap Musa. Namun nak menerima, kenyataan tidak. Sebab dia berkuasa di Mesir. Takkan nak ada orang yang nak mengatasi dia. Tentu, dia tidak boleh nak terima. Ringkasannya, dengan kekufuran Firaun, fa'akhaznahu, maka telah kami seksa akannya wa junudahu, dan tenteranya dan tentera-tenteranya. Fanabaznahum, maka telah kami lemparkan fil yammi, dalam laut. Wa huwa mulim, walhal ia yang tercela. Jadi kematian Firaun cukup tercela. Disangkanya dia boleh menghapuskan Musa, dan disangkanya dia boleh menawan balik Bani Israel. Tetapi lautan itu adalah perangkap daripada Allah Ta'ala. Dia seberangi lautan yang kering, tapi belum sempat sampai ke hujung. Allah telah cantumkan semula air, sehingga mereka semua tenggelam dalam keadaan tercela. Inilah akibat orang yang tidak percaya kepada Rasul Allah. Jadi surah Az-Zariyat ini banyak menceritakan tentang ringkasan-ringkasan daripada cerita panjang. Baik, sama lagi wa fi Ad, dan pada Ad. Iz di waktu arsalna, telah kami kirimkan alaihim, atas mereka, arih, akan angin, al-aqim, yang membinasakan. Ma tazaru, tidak ia biarkan. Ini nanti silap-silap.
Ya betul. Betul ya, betul. Ma tazaru, tidak ia biarkan. Min syai'in, daripada sesuatu. Atat, telah datang ia. Alaihi, atasnya. Illa, melainkan. Ja'alatsu, telah ia jadikan akannya. Karromim, seperti abu. Seperti abu. Abu tu bukan debu ya. Abu ni macam bakar. Macam kita bakar kayu, dia ada abu dia. Itu abu ya. Baik, saya masuk mula. Wafi'at, dan pada Ad. Ini kaum Ad ya. Iz arsalna alaihim rih, di waktu telah kami kirimkan ke atas mereka akan angin. Al-Aqim, yang membinasa. Ma tazaru min syai'in, tidak ia biarkan daripada sesuatu atas alai, telah datang ia kepadanya. Telah datang ia atasnya. Illa ja'alat ful karramim, melainkan telah ia jadikan akannya seperti abu. Jadi kaum Ad, Allah azab dengan Allah datangkan angin. Angin, kalau dalam Quran ni ada 3 ya. Yang angin pembinasa. Ya, satu disebut sorsor. Satu disebut asif. Asif ya. Ain alif sod fa asif. Satu lagi angin yang disebut ni aqim. Ya. Aqim ini lagi dahsyat. Ya, daripada asif, daripada sorsor. Sorsor ni diibaratkan kalau ladang, ya, ladang tu ranap. Mana ranap ladang tu? Ya. Itu sorsor. Ya. Asif ni ya, lebih dahsyat daripada sorsor. Tapi Aqim ini ya lebih dan lebih dan lebih. Ya, kedatangan Aqim ini, kalau bangunan boleh tercabut lah. Bangunan boleh roboh. Ya, semuanya akan berterbangan hancur. Sungguh dahsyat ya, kalau disebut ya, yang disebut Aqim ini. Ya. Kekuatan Aqim ini ya ada ya, 99 kekuatan. Tapi yang Allah datangkan untuk membinasa kaum ini hanya satu daripada 99. Jadi, kalaulah 99 datang, tak ada yang hidup. Sebab itu, 99 datang ini,
nanti tunggu hari kiamat. Yang mana ibu yang tengah memegang anaknya, ia tercampak anaknya daripada pegangan dan pangkuan. Dia punya dahsyatnya angin. Ya, 99. Ya, kekuatan dia. Semua ya akan diturunkan pada hari kiamat. Sekarang ini yang ada, yang dikatakan kepada kaum Ad ini hanya 1% saja. Ya. Nah, itu pun dah seperti debu keadaannya. Lagi ayat yang ke-43. Ya, ayat 43 surah Az-Zariyat ni yang baru masuk. Wa fi Samud, dan pada Samud. Is di waktu. Qila telah dikatakan ia. Lahum kepada mereka. Tamatta'u, bersenang-senanglah olehmu. Hatta hin, sehingga satu ketika. Fa'atau, maka telah durhaka mereka. Maka telah durhaka mereka. An dari amri, perintah. Rabbihim, Tuhan mereka. Fa'auhzathum, maka telah mengenai ia akan mereka. Maka telah mengenai ia akan mereka. As-sa'iqah, oleh halilintar. Bracket petir. Wahum, walhal mereka. Yanzurun, mereka melihat. Fama, sambung. Ayat 30. Ayat 45 ya. Fama, maka tiada. Istata'u, telah berupaya mereka. Maka tiada telah berupaya mereka min daripada qiyam, berdiri. Wama, dan tiada kanu, adalah mereka. Muntasirin, orang-orang yang mendapat nanti ya. Muntasirin, daripada perkataan nasara,
Jadi dia dah jadi wazan intasoro. Orang-orang yang membela diri. Biasa mak semula. Wafi Samud. Dan pada Samud kaum pada kaum Samud. Nama kaum ni Samud. Idza qila, di waktu telah dikatakan ya lahum kepada mereka. Tamat tahu bersenang-senanglah olehmu. Ilahin sehingga satu ketika. Ya. Satu ketika disebut dalam surah Hud dulu ayat 65. Surah Hud ya. Ayat 65. Sehingga satu ketika itu maknanya bersenang-senang kamu di rumah kamu selama 3 hari. Sebab kaum Samud ini telah menyembelih unta yang didatangkan oleh Nabi Soleh. Sebagai mukjizat Nabi Soleh, didatangkan unta. Datang daripada celah batu. Dan unta ini dinasihatkan, kalau nak ambil susunya, ambillah. Biarkan kalau dia time minum, bagi dia minum. Ya. Kalau dia time minum, giliran dia, bagi dia minum. Susunya kalau nak ambil, ambil. Tetapi jangan diapa-apakan. Ya, maknanya diapa-apakan, jangan sampai dibunuh. Tapi rupanya kaum ini tak mengendahkan larangan-larangan itu. Mereka telah sembelih mukjizat Nabi Soleh ini. Akhirnya Nabi Musa kata, bila dengar berita itu, tunggulah 3 hari dalam rumah kamu. Tunggu selama 3 hari. Itu dikatakan ilah hatta hin. Bersenang-senanglah sehingga satu ketika. Ini maksudnya 3 hari. Ya, 3 hari yang ditunggu-tunggu. Ya, apa sebabnya? Fa'atau. Maka telah durhaka mereka an amri rabbihim. Dari urusan Tuhan mereka. Wa'azathhumus sa'iqatu. Maka telah mengenai ia akan mereka oleh sa'iqah. Oleh halilintar. Iaitu petir. Wahum yanzurun. Walhal mereka. Ya, mereka melihat. Selepas 3 hari, satu dentuman yang paling kuat. Sehingga mereka famastata'u min qiyam. Maka tiada mereka berupaya daripada bangun atau berdiri. Wa ma kanu muntasirin. Dan tiada adalah mereka orang-orang yang membela diri. Mereka tak dapat bangun dan tak dapat membela diri. Ya, mereka mati dalam disambar oleh petir. Ya, itu sa'iqah. Ini kaum Nabi Soleh. Baik. Sambung lagi ayat yang ke-46. Wa qauma Nuh. Dan kaum Nuh. Min qablu, daripada dahulu. Innahum, sesungguhnya mereka. Kanu, adalah mereka. Kauman, kaum. Fasikin, orang-orang yang fasik.
Semak semula. Wa qauma Nuhin min qablu. Dan kaum Nuh daripada dahulu. Maksudnya, kaum Nuh dahulu lagi daripada kaum-kaum tersebut. Kaum Nuh lagi lama lagi. Dulu lagi. Ya, mereka innahum kanu qauman fasikin. Sesungguhnya mereka adalah kaum orang-orang yang fasik. Generasi yang awal-awal, masih awal dunia. Mereka punya umur yang panjang-panjang, sampai 1000 tahun umurnya. Tapi, ya mereka tidak mau menerima ajakan atau seruan Nabi Nuh alaihissalam. Nasihat-nasihat Nabi Nuh siang malam tidak ada artinya buat mereka. Ya, tapi apa akhirnya? Setelah Allah Ta'ala menentukan sesuatu yang tidak terfikir oleh Nabi Nuh sendiri atau oleh kita. Hanya sekadar Nabi Nuh Allah perintahkan Nabi Nuh buat bahtera di tengah lapangan. Kalau buat bahtera tepi laut, munasabahlah. Ya, boleh tolak ke laut. Ini di tengah daratan, jauh daripada laut. Ya, bukankah kalau sekarang ada orang buat macam tu, ya mungkin dikatakan gila. Pada masa itu pun Nabi Nuh dianggap sebagai orang yang sudah gila, sudah tak sioman. Ya, ada buat bahtera sebesar-besar di tengah daratan. Siapa yang nak tolak? Mana lautnya? Jadi semua akan berkata demikian. Ya, Nuh tu dah tak betul dah. Ya, buat kapal tengah laut, tengah darat. Ya. Sentiasalah diejek-ejek sampai diterangkan. Ya, marahnya mereka kepada Nabi Nuh. Buang najis, ya, dalam kapal yang dibina itu. Macam itulah dia punya buruk perangai kaum Nabi Nuh ini. Mereka terkenal sebagai Bani Rasib. Rasib ni seorang raja. Raja ni menyembah berhala. Jadi, ya biasa rakyat ni akan ikut agama raja. Raja menyembah berhala, maka rakyatnya pun ikutlah menyembah berhala. Jadi Nabi Nuh ini dianggap sebagai melawan arus pemerintahan raja. Ya. Jadi Bani Rasib ini sudah melampau-lampau dan memberikan ancaman, ya, untuk membunuh atau untuk mengusir kalau tidak mau berhenti daripada seruannya. Itulah Allah suruh Nabi Nuh buat bahtera. Akhirnya datanglah hujan yang berturut-turut. Air datang bukan hanya daripada atas diterangkan dalam Quran, tapi juga keluar daripada bumi. Ya, begitu cepatnya air naik, sehingga bahtera yang sebesar-besar itu boleh terapung naik. Maka selamatlah mereka yang mengikut Nabi Nuh. Mereka selamat dalam bahtera. Sebab hari itu adalah hari yang tidak ada siapa boleh selamat, melainkan orang yang dalam kapal itu. Ya. Inilah kekuasaan Allah Ta'ala. Allah memenangkan para rasulnya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-47. Wassama, dan langit. Banainaha, telah kami bina akannya. Biaidin, dengan tangan. Wa inna, dan bahawasanya kami. Lamusiun, sungguh yang meluaskan. Wal ardo, dan bumi.
farosna, telah kami hamparkan. Panikma, maka sebaik-baik. Al-mahidun, yang menghamparkan. Wamin, sambung, wamin, dan daripada kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Khalaqna, telah kami ciptakan. Zaujaini, berpasangan. La'allakum, mudah-mudahan kamu tazakkarun, kamu ambil ingatan. Saya masuk mula ya. Was-sama'a banainaha bi'aidin, dan langit telah kami bina akannya. Bi'aidin, dengan tangan. Letak dalam braket kekuatan. Ya, Allah bina langit. Ya, dengan kekuatan Allah. Wa inna la musi'un, dan bahawasanya kami sungguh yang meluaskan. Ya, langit kita lihat luas. Ya, menjadi, ya, kalau rumah ni kita punya siling rumah. Ya, bumi silingnya langit. Macam itulah luasnya langit. Dan kita pun tak tahu mana penghujungnya. Sebab ya, kepandaian kita tak sampai pun terbang boleh sampai ke langit. Macam mana hebatnya kita, belum ada manusia yang boleh sampai langit, melainkan dengan kekuasaan Allah Ta'ala. Iaitu di antara Rasulnya yang sudah sampai ke langit. Tapi bukan hanya satu langit, satu lapis langit, tapi 7 lapis langit telah sampai. Iaitulah Rasul kita ketika di Isra' Mi'rajkan oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau kemahiran akal manusia ini, rasanya ia tak akan sampai ke langit. Sedangkan nak sampai ke bulan pun dengan susah payah. Itu pun sampai entah tidak, wallahu alam. Ya. Kadang banyak propaganda media masa. Ya, hakikatnya dah sampai ke bulan ke tidak. Ya, kita tak pasti lagi sebenarnya. Ya. Itu pun dengan susah payah. Wal ardo, dan bumi, farasnaha, telah kami hamparkan. Panikmal mahidun, maka sebaik-baik yang menghamparkan. Bumi, ia dipandang daripada atas. Bumi nampak bulat. Ya. Kapal terbang, mereka yang menjadi pilot ni lebih arif tentang bumi ini. Sebab dia mengelilingi dunia. Ke satu negara ke satu negara. Bukan dekat. Ya. Ribuan kilometer. Jadi, ya, hala mereka bukan terus naik, mendata. Tapi, makin lama makin
ia menurun. Ya, artinya bumi itu bulat. Tapi bulat ini ya luas sehingga kita tak terasa yang kita di hujung bumi. Ya, kalau ikutkan bola kita dah di hujung bumi ni mana kita boleh jatuh. Ya, tapi tak jatuh pun, bangunan tak jatuh pun. Kerana apa? Ya, graviti kekuatan bumi ni, graviti bumi. Kita tak jatuh. Air tak tumpah. Ya. Inilah dikatakan walaupun bulat kerana ya luasnya terhampar. Ibarat sebagai permaidani terhampar macam itulah. Tak terasa bulat tadi. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini. Dan daripada tiap-tiap suatu telah kami ciptakan berpasangan. La'allakum tazakkarun. Mudah-mudahan kamu ambil ingatan. Allah jadikan berpasangan. Ada lelaki, ada perempuan. Ada langit, ada bumi. Kalau disebut matahari, ada bulan. Ya. Begitulah. Ya. Yang lain-lain. Ya, sama ada manusia, jin, dan juga ya, tumbuh-tumbuhan. Ya, tumbuh-tumbuhan pun ada jantan, ada betina. Ya. Jadi Allah jadikan ada pasangan dia, zaujain, ya, berpasangan. Siang malam, pagi petang, ya. Itu dikatakan zaujain, berpasangan. Tujuannya apa? La'allakum, mudah-mudahan kamu tazakkarun, kamu ambil ingatan. Sama lagi. Fafirru, maka larilah olehmu. Larilah olehmu. Dalam braket, bersegeralah. Ilallah, kepada Allah. Inni lakum. Inni, sesungguhnya aku. Lakum, bagi kamu. Minhu, daripadanya. Nazir, seorang pemberi ancam. Mubin, yang terang. Ayat 51. Wala taja'alu, dan jangan kamu jadikan. Ma'allah, bersama Allah. Ilahan akhar, Tuhan yang lain. Inni, sesungguhnya aku. Lakum, bagi kamu. Minhu, daripadanya. Nazir, seorang pemberi ancam. Mubin, yang terang. Baik. Fafirru ilallah, maka larilah olehmu kepada Allah. Makna lari di sini boleh dikatakan ia bersegeralah kembali kepada Allah untuk mengharapkan balasan daripada
ketaatan itu. Maknanya, ya, bersegera kepada Allah, kejar untuk mendapatkan pahala, bukan nak mengejar ya dosa. Dan begitu juga dimaksudkan dengan yang mentaati Allah. Jangan kita durhakai Allah. Itulah yang dimaksudkan kita bersegera kepada Allah. Inni lakum minhu nazirum mubin. Sesungguhnya aku, maknanya Nabi, seorang pemberi ancam. Sesungguhnya aku bagi kamu daripadanya seorang pemberi ancam yang terang. Jadi Rasul didatangkan untuk memberikan kabar ancam kepada mereka yang mendurhakai Allah Ta'ala. Kabar ancamnya ialah neraka. Neraka Allah. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Dan jangan kamu jadikan bersama Allah Tuhan yang lain. Ini paling bahaya. Sebab perbuatan ini adalah perbuatan syirik akbar, syirik besar. Sebab itu larangan, dilarang keras. Jangan kamu jadikan bersama Allah, tak ada Tuhan lain. Inni lakum minhu nazirum mubin. Sesungguhnya aku bagi kamu seorang pemberi ancam yang terang. Aku hanya nak mengingatkan kamu tentang dahsyatnya azab yang diterima oleh mereka yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Jadi kedatangan Rasul menasihatkan, suruh kembalilah kepada Allah, jangan sekutukan Allah. Kamu akan selamat. Aku hanya nak memberi peringatan daripada akibat. Kalau kamu tidak kembali kepada Allah dan kamu jadikan Tuhan lain bersama Allah, akibatnya paling malang buat kamu di akhirat nanti. Itulah nasihat daripada Rasul yang dirakamkan di dalam Al-Quran. Baik, kita tandakan sampai ayat 15-21 dulu dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, yaitu pelajaran sorof lah. Sampai bilangan berapa kita? 65. 65. Ya. Tasriful misal. Okay. Tasriful misal. Ustaz, sebelum Ustaz mula nak tanya, tasriful misal tu dia huruf muftal dia di awal perkataan kan? Di awal perkataan. Ya. Jadi alif ni adalah huruf muftal ya? Alif. Bukan. Istawsala. Ini alif sinta tu adalah penambahan bagi fi'il wajib. Oh. Macam istaf'ala kan wazannya istaf'ala. Istaf'ala kan huruf asalnya fa'ain lam. Fa'ala. Fa'ala. Jadi penambahannya alif sinta. Jadi bila pada huruf muftal, hurufnya wa sad lam. Okay. Jadi alif sinta tu penambahan. alif sinta tu. Faham. Faham Ustaz. Okay. Faham Ustaz. Okey. Kejap. Nah, cari. Okey tak? Okey. Okey ya. Okey. Okey. Kita teruskan. Wazan istaf'ala yastaf'ilu, istawsala yastawsilu, istisolan,
Istausila, tastausil, mustausilun, mustausolun, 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 ustusila, yustausolu. Minta sambung. Jadi alif sinta tu biasa penambahan alif sinta untuk minta, untuk minta, alif sinta. Untuk minta. Oh. Baik, kita teruskan dengan nombor 1, istaulada. Istaulada mudhari, Yastaulidu. lagi Istiladan. istiladan, okey. Istaulid. La tastaulid, lagi Mustaulidun. mustauladun, ustulida, Yustauladu. minta anak, Nombor 2, minta janji, istauada. Istauada. Isti'adan. Istau'id. La Tastau'id. mustau'idun, yustau'adu. Nombor 3, minta taufik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Istaufaqa, La tastawfiq. Mustawfiqun. yustaufaku, ya. Nombor 4, dengan makna menyalakan. Istauqada. Istifadan. Istawfid. Mustawfidun. Mustawfadun. Ustukida. Nombor 5, dengan makna anggap wajib. Istaujaba. Yastaujibu. Istijaban. Okey, sekarang letak makna yang nombor 1, minta anak. Kalau madi, minta anak, telah minta anak ia. Kalau mudhari, Ia minta anak. Ia minta anak. Masdar, Permintaan. Anak. minta anak. Permintaan minta anak. Peminta anak, bukan peminta anak. Permintaan anak. Permintaan minta anak. Permintaan minta anak, ya. Amar, Minta anak oleh engkau. Anak olehmu. anaklah oleh engkau. Nahi, Oleh engkau. Janganlah Janganlah engkau minta anak. jangan engkau minta anak. Isim fa'il,
Yang minta anak. Yang minta anak. Minta Yang anak. minta anak. Isim maf'ul. Yang diminta anak. Yang diminta anak. Makan. Tempat dan Makan masa tempat minta minta anak. anak. Tempat minta anak. Zaman. Masa Dia minta anak. minta Masa anak. minta anak. anak. Madi majhul. Telah diminta anak ia. Telah diminta anak ia. Mudhari' majhul. Ia diminta Dia anak. diminta anak. Dia diminta anak. Alhamdulillah, mumtaz semua. Ya. Alhamdulillah. Minta Baik, anak. Minta anak. Saya dah hantar untuk latihan selanjutnya.